Jangan pegang, jangan pegang. Jangan pegang, jangan pegang. Tengok aja, tengok aja. Apa tu, apa tu? Apa? Sotong. Yang ni? Nampaknya tahu. Ketam. Nampak tak? Yang ni apa ni? Ha. Buntal, ikan buntal. Ni tak boleh makan, beracun. Nampak ni apa ni? Ni udang ni nampak? Udang gala, udang gala. Lobster, lobster. Ketam, nampak? Ni apa ni? Gigi jerung.